Yan wala ko jogalo. Yan juga ada kok kawan. Ada kok han dulu deh. Hah? Kata kali ya kala dulu. Boleh. Boleh. Ana go pula. Kaya. Apa juga roh? Yo. Bang dia bang kena yo. Jepun. Mana gagal? Mana? Ini lagi kedua orang ni kau je. Dua orang. Hah? Dua orang. Wah boh tu. Thank you.
apa? Bye, I got it.